rasa beliau bukan saja untuk negeri Sarawak tetapi untuk Malaysia keseluruhannya, dan beliau merupakan ikon dan juga merupakan idola kepada generasi muda. Kerana saya telah juga memberikan pendedahan kepada pelatih-pelatih GLKN untuk berikan semangat dan motivasi oleh yang Dato' Kanak. Dan bagaimana yang saya umumkan di Kuala semalam, bahawa Alamak Pemak dan Menteri telah mengarahkan saya untuk memberikan penghormatan penuh kecederaan kepada beliau. Kita memberi sumbangan bermula kepada Datin, dan sumbangan-sumbangan melalui yayasan dan lembaga tambahan akan diserahkan berjalan sebagaimana amalan biasa kepada mana-mana balu pada pegawai dan anggota.